Pro. Lari, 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 lari. Oh, let's go, man. Come on. Ah, sudah crash. Apa masalah dia lah komputer ni ya? Ya Allah, sorry guys, aku lupa nak buat intro. Guys, selamat datang ke channel Muenzai dan selamat datang ke game call Night Shift. Macam mana aku boleh lupa nak buat intro? Okay, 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 dah sambung balik, sambung balik. Okay, puppet combo, here we go. What time are you getting out? 6? Want me to pick you up? Yeah. As if I'll be conquered out by then. I have a beer for you later. Sorry, I'm Muslim. I no drink. Have fun. Woohoo! Stamina. Okay. You're just in time. Hurry up and punch in. I got a hot date to die. With who? Wouldn't you like to know? Come on, I gotta go. Did you sweep the floor at least? Sorry, dude. I was too busy. Yelah tu, sibuk dengan awet. Hey, Rick left a list of a site work to do and your shift on your shift. Now I have got to get out of here. Sorry lah bro, dia punya gambar tu aduh, susah nak baca. Oh yeah, one more thing. I can't find the key anywhere. The bathroom are locked up. Have a good date, bro. If my calculation are correct, I'll be rounding 3/3 back. Tak kau lah. Susah. Okay, punch in. So, macam mana kita nak punch in? Bro, my, inilah kawan kan. Kalau nak time balik, huh, laju aja. Cash register. If I sell anything, I can put the money in here. Gas pump control. Ini apa ni? Motor oil, beer, chips. Hey guys. Sorry the phone line isn't fixed. You'll have to bear with me until the repair guy come. Don't worry. I'm not expecting any emergencies. I need you guys to do a better job on site work during your shift. I'm expecting this to be when come by in the afternoon. So number one, sweep the floor. Number two, place items that weren't purchased back where they belong. Number three, clean the bathroom. Rick. Terima kasih, Rick. Okay, so
Sweep the floor. Apa ni? Set a point. Apa ni? Ui. Factory room 1. Okay. Okay. Okay, kunci lagi satu. Kita nak kena pergi dekat si. Terkejut aku. Lari! Guys, aku nak minta maaf lah pada mana-mana yang pengguna pakai earphone tu. Actually, aku tak tahu lah game dia bising macam ni. Mungkin sebab ada bug ke apa kan. So, minta maaf lah eh. Okay, sambung balik. Sampai pula game ni. Duh. Is it a coin? No. Oi. Oh, ada orang. Hey, can you give me a $10 on pump 5? Thanks. Terima kasih. Pam 5. Shock sangat sampai tak sadar dia customer. So, sorry jap. Tadi objektif kita ialah sapu lantai, letak balik barang ke tempat asal dan cuci bilik air. Alright. Ni ke? Ini adalah motor oil. Soda fridge, beer. Okay. Satu lagi ialah chips. Chips. Okay. Dan satu lagi. Oh, dah tiga barang. Alright. Mak cik penyapu.
Makan dalam Cina pula kan, kenapa? Ya betul. Microwave. I'll be hit something. Nak keluar pun tak boleh. Mana penyapu weh? Alhamdulillah. Macam gini sampai pagi pun tak siap. Nak macam mana nak offkan dia punya ni eh? Bapak ya. Nampaknya memang aku ajak member tadi tu lah, dia tak nak sapu lah. Patutlah dia tak nak sapu. Macam ini paling lambat. Orang ada orang, ada orang. There's a custom coming. Oh. Hai. Bro, letaklah penyapunya. Can I help you? Yeah. I just need some cigarettes. Okay, which brand? Banshee Red. With filter. Aku punya dah. Nombor satu nak ambil Banshee. Thanks. You're welcome. Oh hey, can I use the bathroom? Oh, sorry lah, tak boleh buka. Tak ada. Well, that's weird. Good luck. Good luck. Okay. Satu lagi ya. Oh. Sapu atas semua sapu. Meja ni pun boleh sapu-sapu. Yuk sapu. Kaunter ni pun sapu. A few moments later. Bosannya sapu dari tadi sapu tak habis. Phone fix. Phone line. Ada telefon kat mana telefon dia? Yay! Buat ni. Customer. Drive thru je. Ini mesti nak rompak ni. Ambil penyapu. Tak boleh percaya. Testing sikit. Hadouken. Oh, tak boleh. Bro, dia suruh aku sapu dah. Dia suruh aku susun dah. Dia suruh aku cuci bilik air. Beginilah nasib diriku yang malang, oh Tuhan. Mana bilik air? Ini cilet. Wah.
macam mana nak keluar. Biasa kalau pam minyak, toilet dia kat luar. Jaranglah toilet kat dalam. Bro, bosan siap nak suruh buat aku buat apa ni? Tak ada sapu-sapu je lagi lah. Sapu betul-betul, celah-celah tu. Sapu celah-celah tu. Ni semua ke sapu. Oh, tempat bersih. Oh, biasa customer coming. Pelik tak ada kereta, biasa customer. Okay. Hi, you're here all alone? No, my co-worker is in the back. Bro, biasanya kalau kau kerja malam seorang-seorang, kalau kau dah tahu kau tu seorang-seorang, kalau orang tanya macam gitu, kau kena cakap kau ada member kat belakang. Bahaya, babe. Kau tengok. Kau tengok Muhammad ni. Kau tengok. Kau tengok. Kau tengok juga. Sebab dia tinggi kot. Hey, jangan nak curi-curi eh. Bro, tak payahlah tengok-tengok. Kau tengok. Mana penyapu? Penyapu mana? Oh, semua tempat ni. Ya, cik, nak cari apa ni? Hotdog ni ada lah. Terima kasih pun tak ada. Dia naik apa? Hai, pelik nak. Mana penyapu aku tadi? Suruh aku sapu, sapu sampai bila sapu? Bro, maksudnya macam aku dengar bunyi pintu tadi. Dah keluar apa lagi, balik lah. Kan? Nope. Kan tak boleh balik. Nak suruh aku buat apa? Oh, bathroom, bathroom, bathroom. Boleh dia buka ni? Vending machine tu kan? Aku tak tahu. Aku
tak sempat nak tengok lagi apa benda tu. Nak terjatuh jantung aku. Ya, aku tak pati jat. Aku apa benda eh tadi eh? Okay lah guys, so setakat situ je lah video aku kali ni. Dan aku lupa nak ucapkan selamat hari raya. Okay, selamat hari raya. So, apa-apa kita jumpa lagi lah eh dalam next video kita. Bye-bye, Assalamualaikum.